kan? Target target. Tembak banget lo, daripada gue samperin situ. Nah, daripada di situ. Buruan, Dar. Rokok. Ini, Wal. Dar, semuanya. Foto berlima, berlima. Ada, ya, serigala. Serigala berlima. Anjay, anjay. Oke, nah, yuk lagi. Videoin ntar, videoin. Dah, lah. Ah, video. Video. Anjing berluar kuning. Aduh anjing, anjing. Serem banget dah mainnya. Keluar jengkol aja lah. Menyatu jemputnya.